Pertama tentang soalan, satu korban boleh tak untuk satu keluarga? Masih banyak dari kalangan umat Islam yang belum faham. Ini berbeza ya dengan ketentuan. Satu ekor kambing untuk satu korban. Tapi untuk satu ekor onta atau lembu, boleh 7 orang. Itu maknanya bahagian. Satu ekor lembu atau satu ekor onta boleh 7 bahagian. Maknanya boleh 7 keluarga. Tapi kambing hanya untuk satu orang atau satu keluarga. Yang timbul pertanyaan, bolehkah Pak Ustaz, ayah umpamanya korban, apakah istrinya, anak-anaknya yang serumah juga perlu korban yang lain? Ini yang ingin kita jelaskan. Jawabnya betul. Satu bahagian korban, sama ada seekor kambing atau satu bahagian daripada 7 bahagian lembu atau onta, boleh untuk satu keluarga. Itu pendapat yang betul. Itu pendapat yang betul. Jadi tak perlulah satu ekor kambing si ayah, satu ekor kambing istri, satu ekor kambing anak. Tak payah. Atau tak payahlah satu ekor lembu itu ayah, ibu, anak-anak, anak-anaknya sampai 7 orang seekor lembu. Tak buat boleh. Tapi sebenarnya satu bahagian korban itu untuk satu keluarga. Timbul pertanyaan, ada dalil ke Pak Ustaz? Ingat ya, Islam agama dalil. Bukan agama agak-agak. Bukan agama cakap si anu. Bukan. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak mau sesat, berpegang saja dengan apa kata Allah dalam Quran, apa kata Rasul. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim dan riwayat Abu Dawud, pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh Aisyah bawa satu ekor kibash, kambing. Setelah dibawa jumpa Rasul, Rasul suruh Aisyah supaya tajamkan parang. Asah parang agar tajam. Menyembelih binatang hendaklah dengan pisau yang tajam. Sebab dalam hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha katabal ihsana ala kulli syai." Sesungguhnya Allah mewajib kamu berbuat ihsan dalam segala sesuatu. Lalu Nabi sambung, bila kamu menyembelih binatang, hendaklah sembelih dengan pisau yang tajam. Bila kamu akan menyembelih binatang, sembelihlah dengan parang yang tajam. Walaupun menyembelih, namanya tidak ihsan.
apabila menyembelih dengan parang tumpul. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi contoh teladan bagi kita umat akhir zaman berbuat ihsan terhadap binatang sembelihan, lalu minta tolong Aisyah agar pisaunya diasah atau ditajam. Begitu diserahkan pisau atau parang yang tajam, lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam baringkan kibash, baringkan kambing. Apakah namanya kambing, biri-biri, kibash? Begitu dibaringkan, lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam potong 2 urat pada leher kibash sambil membaca. Ini dia bacaannya. Bismillah. Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa ummati Muhammad summa dhaha bihi. Artinya, bismillah, dengan nama Allah. Allahumma, ya Allah, taqabbal min Muhammad, terimalah korban dari Muhammad. Wa ali baitihi, terimalah korban ini untuk keluarga Muhammad. Wa ummati Muhammad, terimalah korban ini juga untuk umat Muhammad. Lalu beliau pun sembelih sampai selesai. Hadis riwayat Imam Muslim dengan nomor hadisnya 1967. Dan juga hadis sahih ini tertera dalam Sunan Abu Dawud dengan nomor hadisnya 2792. Islam agama dalil. Kalau ada orang yang mengatakan lain dari apa yang Nabi sebut ini, tak betul. Yang betul ni apa yang Nabi cakap. Ringkasnya, hukumnya boleh. Hukumnya boleh. Hanya saja yang perlu kita ingat, yang dimaksudkan satu korban untuk satu keluarga ialah orang yang berkorban dengan keluarga yang satu rumah. Min ahli baitihi. Kalau yang duduk di rumah itu ibu ayah, yang duduk itu juga ada anak-anak, walaupun bersama cucu-cucunya, satu rumah, cover untuk satu ekor kambing atau satu bahagian lembu. Tapi anak-anak yang duduk berlainan rumah itu tak masuk. Kata ulama fiqh, min ahli baiti. Sampai ada yang mengatakan walaupun satu rumah itu terdiri daripada 70 atau 100 orang, semuanya cover dengan satu korban yang telah dikorbankan tadi. Ustaz kira cukup. Itu jawabannya untuk soalan yang pertama.